Hello guys, welcome back to my channel Mika. So, macam dijanjikan. So, sekarang kita nak main game. So, game pada kali ini simple. Mika dah diberi oleh abang Mika kotak Aurora. So, dekat sini komen nampak, ya Allah, banyaknya kotak. Ni berapa banyak ni, Waya? Ada banyak. Satu, dua, tiga, empat, lima dan enam kotak korang. Nampak ya, ada sikit je. Enam. Mika ada enam kotak korang. So basically Mika ada dua kotak, which is sabun punya kotak and then lip serum punya kotak. So untuk setiap tu ada tiga kotak lah kan? Ya, betul. Susah. Sebab macam tu nak pasang macam mana? Korang, Mika tak adalah secedik tu nak pasang-pasang kotak ni. Tapi ada garis. Tapi game ni kena ada masa lah kan? Ada masa? Yup, true. Berapa minit? One minit? Mika pun tak sure. So, kita nantikan. Are you ready? Yup. So, let's get started. Okay guys, so kita nak bagi diorang buat challenge. Challenge-nya ialah pasang kotak diorang sendiri, kotak Aurora. And then, siapa yang kalah, siapa yang kalah, yang menang tu akan buatkan apa? Buatkan telur. Oh no. And then campur dengan mayonis, campur dengan limau nipis. Jadi ni punishment dia ke? Ni punishment dia. Dan campur dengan garam. Itu bukan limau buruk, itu macam minyak ya. Itulah, tak risau. Betul lah, tu minyak. Betul. Limau nipis. Lipau ni pe. So dorang kalau telur dia banyak ni, dorang kena habiskanlah. And then kita ada lagi game yang lain. Tak sabar ni. Sebab ini dorang punya Aurora, dorang punya susah senang. So dorang kena harung susah senang dorang tu sekarang. Challenge dia based on ikut masa dia. Masa dia 3 minit, so kena siap sebelum pada 3 minit. Ini baru best. Kalau 3 minit ni dorang tak sempat nak siapkan Aurora punya kotak, so dua-dua kena minum telur tu. Mana boleh cerita kan? Boleh. Ni macam kau cerita tadi, inilah susah senang Aurora. Kena lalui. So lepas pada ni ada susah senang the next pula. Okay. So kita boleh mula eh. Cheating. Tak, ayah cuma try and error. Tak, bagi dia lain dia. Cheating. Oh, tambah eh. Tambah seminit dengan Iman. Oh, tak elok no. Apa kangen? Tu bagi okay. Beli Eri. Bukan siku hari ni. Bukan siku. Challenge dia bermula sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so I understand. Dia kena macam ni, ayah. Ayah salah tu, ya. Ayah, cuba tengok air lu, ya. Dah, macam tu ni. Sendiri, sendiriku diam. Salah lah, ya. Ya Allah, you main lipat ikut you. Itulah, you tak tengok YouTube. Oh no, itu dia ayah fokus no. Ya Allah. Baik cakap ayah ni. Dia kerja dia memang untuk lipat-lipat. Ayah rasa salah lah. Ya. Sebab dia pun ada gelak-gelak ke belakang. Tak ada masalah. Dia kata apa dia dah buat ni. Sebab dia kesian kepada korang sebab sekarang ni dah 2 minit dah. Sembang. Kita bagi lagi 3 minit lagi. So total 5 minit. Salah. Oh, total 5 minit. Oh. Senang ya. So total tinggal lagi 2 minit je. Faham? Lagi 2 minit je lagi. Sumpah. Mana weh? Ya Allah, susah ha. Apa susah? Susah sangat ni. Muka salah ke kau? Ya, habis tu you ingat you betul kat kau. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Rabbal Baraya.
Siap. Ush. Betul ke siap? Ya, itulah. Main cheating ke tadi, betul tak? Betul tak? Check, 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 check ni, please check. Please check. Pakar. Pakar. Tak macam mana dia punya belit tu? Susah ya, Zira. I macam nak masuk. You kena mana? Terus letak dekat kotak itu. Bukan, bukan macam tu. Macam mana? You kena betul-betul ni. Tak, kan macam ni. Ini macam ni. Lepas ni, you dah masuk-masuk ni, you tekan lepek macam ni. Tak, dia pada mana? Daripada sini? Macam ni? Haa. Masuk, you kena masukkan ke dalam. Ni ke dalam? Haa. Belum lagi, belum lagi. You kena masuk ni dulu. And then baru masukkan yang tu. Sini. Ah, yes. Eh, jangan cerita ni kotak rosak tu. Eh, salah, salah. Tak apalah, you nak macam mana dah kalah, dah kena menggunakan punishment. Kau busuk, ya Allah. Memandangkan ayah dah kalah, Mika menang. So, punishment ni Mika sendiri yang akan apa, bubur telur, bubur mayonis, bubur limau nipis dan bubur garam. No problem. This is my expertise, guys. Yes, tolong Ray. So, dekat sini kita ada Ray sebagai pemecah telur. Wow. Wow, seorang chef. So, itu saja je Mika just nak buat orang kata apa, teasers. Okay. So, as now korang ada nampak Mika disediakan sudu. Ray, tak sediakan air. Disediakan sudu. Dekat sini Mika jangan akan... Jangan gila. Ayah, tengok ni ayah. Dia punya ada anak ayam kat sini. Dekat kalau orang. Okay. Ni bau pun busuk je, sumpah. So, dekat sini Mika akan tunjukkan korang skill. Skill sumpah. Tak payah nak hancurkan. Skills. Okay. Yummy. Alright korang. So, dia dah disalut oleh telur kuning memenuhi telur putih. Yes. So, korang kat sini nampak ada mozzarella. Cheese tarik. So, mozzarella kenalah campur dengan mayonis. Ya, yeah, betul. Benar. So, dekat sini Mika akan buat depan korang. Ayah, you kena tengok. Banyak mana Mika boleh cakap. Mika dah buat. Okay, sudah cukup. Okay, sebab resepi dia tak habis lagi dekat situ, dia korang. So, Mika akan gaul dulu. Mika ada deal dengan ayah disebabkan lepas ini ada lagi satu game. Jadi, dia tak apalah untuk dia tidak menghabiskan keseluruhan. Tapi, dia kena minus separuh. At least, korang. Separuh, ya korang. Campur dengan air limau. So, campur dengan air limau. Air limau ni, dia memang bisa diminum? Bisa diminum. Bisa diminum. Okay, biar Iman cakap stop ada ya. Okay, enough ni, enough. Okay, dekat situ kita boleh nampak dah telur dia agak... Macam bagi makan muntah tau. So, garam. Garam ni lah yang kita perlukan dalam kehidupan seharian. Sebab tanpa garam, apalah rasa. Korang tolong ayah korang. Korang jangan tengok ayah tak ni, jangan. Asam garam kehidupan. Asam garam kehidupan. Jangan banyak. Okay, baik. Mika nampak je nampak nak ambil banyak tapi Mika akan letak sikit saja. Secukup rasa. Okey korang. Syarat dia juga. Sebelum daripada dia nak minum setengah tu. Sebelum nak minum setengah tu. Eh, bukan setengah. Satu sudu je. Tak, dia kena baca doa untuk Aurora dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dia kena baca doa untuk Aurora. Faham? Dia orang bagi serius yang laki minum lah, laki buat. Mika sila tanda untuk mana satu yang dia nak kena minum at least sampai mana. Boleh ya? Tolong tanda kan? Ya, tanda. Okay, so korang, Mika akan... Tolong ayah. I pijak tempat tarik. Sakit you. Thank you, Ray. Thank you, Ray. Sekarang dia bekerja sama. Okay, korang. So, Mika akan tandakan sampai mana ayah kena minum. So, dekat sini korang boleh nampak. Alright, so dia daripada atas ni sah... Ini over. Sumpah, sumpah. Sumpah, you over. Ya Allah, buat akibar. So, dekat situ. Situlah penandanya. Situ, sampai situ saja. Gila ya, you. Okay. So... So, korang nampak dekat sini, itulah penandanya. Okay, situ. Nampak? Okay, sampai situ ayah kena habiskan. Okay, kalau tak habis dalam masa 9-2 minit tu, ada tak dia minum habis ke? Ada?
Tak ada. Kita kalau boleh dalam masa 1 minit tu sampai sinilah. Kalau tak kalau lebih pada 1 minit, kita akan suruh minum sampai habis. Oh no. Okay. Ayai. Ayai ayai ayai. Ayai. Ikai. It's okay, it's alright. Kenari fight fight fight. So korang, Mika akan teruskan this punishment even though Mika yang kena punishmentnya sekarang ni. So tak apa, insyaAllah Mika reda aja. Jadi ayah, teruskan kena punishment anda dalam masa sepedit. Kalau tidak, dia harus minum semua segalanya, ya. Terima kasih. Mama, at the time ma. Please, Ray. Mama tengok ni, Ma. Boleh. Tuh. Nah, pegang. Seminit je. Seminit sahaja. Dah ada cawan ni? Dekat sini. Okey, satu. Three, two, one. Mula. Mula. Okey, kerja kena habiskan, kan? Eh, nak nak plastik sumpah muntah. Kau tidak? Masih berjalan, kan? Pas boleh, kan? You nak minum gitu? Sekali, sekali. Lagi sekali korang. Okey, tak apa. Sabarlah, masa je. Masa je yang tengah lagi. Baik, ayah. You're the best. Okey, boleh. Ya, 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 ya. Dia nak minum macam itu, macam ambil dessert. Tetap bawa putih air busuk. Ya, okey. Satu, dua, tiga. Pegangkan cara. Pegangkan. Oh, pegangkan. Apa? You, you lambat you. Kena habiskan banyak. Kena minum. Ayah, kau tidak kena habiskan. Ayah. Ayah. Cepat lah. Ayah minum. Telan je. Tutup hidung. Minum. You bau pun busuk. Tutup hidung. Minum. Tutup hidung. Minum. Cepat, ya. Kau tidak. Masa berapa sikit? Tiga lagi 30 saat. Memang kena habiskan. Ayah, cara dia memakan minum semua. Kena minum, ya. Kena minum. Kena minum setengah. Ayah. Ayah. Cepatlah. Kena minum setiap. 20 minit. Tak, kalau minum satu sudu pun tak dikira juga. Tak boleh. You kena minum habis. Kita tak payah minum. You kena. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Okay, so mission fail. So korang nak bagi chance ke tidak? Mika rasa bagi chance lah. Lagi sekali. Last. Boleh kan? Kita bagi chance last. Boleh, tapi tanpa pegang sudu. Tanpa pegang sudu? Tanpa pegang. Okey, korang. So, after perbincangan yang terlalu panjang, jadi Mika daripada setengah, Mika jadikan suku sahaja. Sikit ni sahaja. Kalau korang nampak Mika ada tanda, dekat situ sahaja ayah boleh minum. Sampai situ je, muntas. No problem. Nah. Hold first. Boleh tak letak kain dekat sini? Kenapa? Tak payah. Mana boleh buang? Tak boleh buang. So punishment dia kalau... Atau muntah dekat you. Kalau dia buang, dia terpaksa kena minum lagi. Okay. Alright. Cahaya. Keep fighting. You tak rasa ni ke ayah? Orang sebelah you support you, right? Macam you tengah bercheerleader kat tengah-tengah. Lepas tu, I support. Tak rasa. God. Mesti you rasa lagi you melompat-lompat dengan cheerleader. Tak pun. Cheerleader you mesti macam... Urang. Okay. Ready? Bismillahirrahmanirrahim. Masa diberi 2 minit. Bukan 1 minit. Start daripada sekarang. Ya Allah, Tuhan ku. Betul, ya? Tutup hidung. Itu cara dia. Hapuskanlah dosa ku, ya Allah. Hapuskanlah dosa ayah. Hapuskanlah dosa ku, ya Allah. Dah. You buang. Tak ada. Minum. Kena minum. Dah. Tak payah. Tipu. Cahaya. Jangan tipu. Please, tak ada. Dah. Cepatlah. Tak nak, please. Tak ada. Musuh sangat, you tak nak. Boleh. Tutup hidung. Dah. Tutup hidung. 1 minit 20 saat. Siap. Tutup hidung. Boleh, go. Lagi. You kena buat balik, you. Sebab benda tu kalau you nampak dekat kamera, tak boleh. Biar. Dia ada sendiri muntah elok. Boleh. Cuba minum lagi. Tak nak.
Okay, korang, itu saja konten daripada Mika pada kali ini. So, ayah dia dah give up, dia tak larat, memang memeritkan punishment kali ini. So, anyway, korang, nantikan for the next content. Bye-bye. Urah.